is before remap. That's acceleration from 0 to Hi guys, Assalamualaikum, Aina here. So hari ni kita ada kereta Hyundai Santa Fe. Kita nak buat remap ECU. Owner kepada kereta ni Encik Arif, datang all the way from Damansara. Dia request untuk kita remap kereta dia. Dah 9 tahun dia pakai since 2012 tau. Okay guys, Aina nak share original BHP dia adalah 155 dan kita naikkan ke 27 BHP. Dan top pula original dia 343 dan kita naikkan ke 77 Nm. Ini adalah proses remap Hyundai Santa Fe dan kita pakai K-Tech by Alien Tech. So kalau nak tengok proses remap kereta Hyundai Santa Fe ni, dia menggunakan diesel turbo. Bayangkanlah nanti dia lagi pick up lah guys. So kepada sesiapa yang berminat untuk naikkan performance untuk you guys punya kereta, tak kisahlah you ada BMW, Mercedes, Range Rover dan sebagainya, kita boleh buat you guys punya ECU remap. okay, this is after remap. Cik Arif buat remap untuk kereta ni. So apa yang abang rasa selepas remap? Apa yang saya rasa untuk because my car is diesel kan, so superb lah, memang recommended. So top ada beza, memang betul ada beza. Book your slot dekat Facebook page Reiber Auto dan kita akan assist you guys.